Hai, what's up geng? Welcome back to the Joko Gaming. Ini kita akan main Geobit lagi geng. Tapi hari ni lain daripada lain sikit geng. Iaitu speedrun obi. Apakah geng speedrun obi geng? Apa yang Joko tahu geng? Sebelum ni kita main game motosika, kita main basika obi, kita main kereta obi, kita main WC obi. Kali ni kita berlari pantas geng untuk memenangi obi ni geng. Lain daripada lain kan? Okey lah geng. Okeylah geng, korang layanlah video Joker sampai habis geng. Let's go! Okey. Laju je. Laju je, sekejap. Kita nak tengok apa yang kita boleh geng. Oh, ability. Ability ni kita tak boleh lagi ke? Oh, lepas tu kita ada apa ni? Dah ni mesti nak kena pakai app semua. Kita boleh spin ke? Tak boleh lah geng. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Asal lagi hujan tu geng. Aduh. Oi, laju je. Macam ke flash je geng. Oi, laju je. Oi, siapa ke depan tu? Siapa ke depan tu geng? Boleh break tak ni? Tak boleh break kan? Oi. Oh, jah. Hari tadi kita naik kereta, kita naik basika, kita naik wheelchair. Jetpack, kali ni kita berlari dengan pantas geng. Adakah Joker berjaya memenangi game ni dalam masa yang singkat? Susah juga nak kawal kalau lari laju sangat geng. Susah. Allahu akbar. Jejak. Nak lompat payah ni. Nak melompat ni payah ni. Lagi laju sangat. Susah nak kawal geng. Dia punya di apa? Contoh tak boleh sebab dia lagi terlalu pantas. Senang geng, macam ke motor tu geng. Kita main speedrun. Memang betul-betul speedrun kali ni geng. Ni baru dia speedrun geng. Ya Allah. Ya Allah, terlajak pula. Ni betul-betul speedrun geng. Ya Allah. Sabar. Yang ni dia sebelah sana. Nak kena lagi melintang macam ni. Ni betul-betul speedrun ni. Speedrun ni memang betul-betul speedrun ni geng. Joker adalah makhluk yang paling terpantas kali ni. Kalah Flash. Superman pun kalah. Iron Man pun takut bila tengok kita berlari geng. Allahuakbar. Kenapa susah sangat ke sini geng? Susah lagi kat sini. Kita nak kena melompat satu-satu. Siapa kat situ tu? Takkan potong dia. Tak peduli dah geng. Slow pula. Penat. Sekejap. Lagi laju sangat geng. Siapa penat kita geng? Kita continue lagi. Allahuakbar, siapa terlajak geng? Allahuakbar. Apa yang susah sangat kat sini geng? Tak boleh lah geng. Laju sangat geng. Aduhai. Sabar. Tu dia, tak ada hal lah. Melintang ke apa, obik hak ke, susah ke. Senang saja geng. Berlari saja. Apa yang payah? Macam-macam bunyi dah geng kita buat. Kita keluar ni geng. Lagi bukan main laju sangat, macam-macam bunyi yang kita buat ni. Sabar. Lagi-lagi apa ni? Senang sangat ni. Bagi lah susah sikit. Kita seorang juga. Yang lain tak ada ke? Lemah tu ada. Kita dah nampak seorang. Allahuakbar. Allahuakbar. Memang tak lepas geng. Kena berhenti juga kat situ geng.
Menipu dia ni. Menipu betul game ni. Dia tak nak bagi kita menang ke? Oh, tak ada halnya. Mana lagi? Mana ni? Ya, baru berapa persen, geng? Baru berapa persen? Baru 40%. Jauh lagi kita nak menang, geng. Yang ni kena slow. Tak boleh speed run. Allah buat kuat. Senang saja. Apa yang susahnya? Kenapa dia buat gelum macam ni? Bukan kita nak kena melompat pun, geng. Senang saja. Aduhai, dia ni pandai buat tak. Hei, kau kita nak cakap pandai buat tak game. Oh, last kali kita mati, geng. Kita mati di situ. Motor masih hidup, geng. Macam tu kita elak laser, geng. Apa yang susahnya? Power kita, geng. One shot, one kill. Speed run nama dia. Memang betul-betul speed run kan, geng. Ni orang panggil orbit paling speed run yang pernah ada. Dalam banyak-banyak speed run ni yang paling speed run, geng. Motor tu speed run. Tak pandang belakang dah ni, geng. 7 minit dah kita. Dah separuh lah. Mesti yang buat game ni menyesal kan. Bak dia tengok Joker power sangat. Main ni. Lama nak kena buat map baru lah. Baru puji tu jatuh. Allah akbar. Allah akbar. Apa ni melompat ni tak pandai ni. Allah. Cepat lepas. Siut. Ya, elak saja apa susahnya. Allahuakbar. Boleh bunyi break kita kan? Kalau tak buat bunyi tu jatuh kita. Bukan tak boleh nak break. Dia kena buat bunyi ke? Baru ada bunyi. Baru break tu fashion. Ya. Laju betul kita, geng. Pandang belakang tadi, geng. Memang nak one shot, one kill. Wah, cepat. Mana? Mana ni? Ya, elak saja tiang ni. Apa ni? Tak ada function pun dia buat tiang tu, geng. Kita dah hampir 70%, geng. Kita perlukan lagi 30% untuk kita menang. Boleh speed laju lagi rupanya. Ni slow. Kita pun tahu, geng. Kita boleh buat laju ke slow. Ni paling laju lah ni. Kita boleh ejah dia punya speed rupanya. Kita tak tahu lagi, geng. Boleh ejah. Bila nak habis baru tahu. Boleh ejah rupanya. Tak apa. Yang penting Joker dah nak menang. Tak ada orang lain, geng. Itu je kat sini, geng. Memang betul-betul dia Joker moment lah, geng. Ni kalau cowan hidah-hidah pun tak boleh lawang ni, geng. Tak pandang belakang dah kita main, geng. Ya Allah. Memang kita pirang. Bila nak habis ni? Penat kita. Belagi tak henti-henti. Jatuh belagi. Jatuh. Lagi-lagi. Jatuh lagi-lagi. Jatuh lagi-lagi. Bila nak menang ni? Bila nak menang ni? Jatuh lagi-lagi. Ya Allah. Ya Allah. Jadi susah. Sebab dia ada celah-celah tu. Macam mana kita nak? Tak elah. Lompat pun, geng. Tak lompat pun. Aduhai. Buat apa kita berlompat? Kita boleh lari macam tu je. Ya Allah. Kita dah nak menang pun tahu. Hampir nak berjaya. Lagi 50%, geng. Lagi 50%. Lagi 50%. The Joker moment is real. Allahuakbar. Mana boleh main ikut celah-celah tu. Nipu ikut celah-celah tu, geng. Mana boleh dia buat celah-celah tu. Yang ni kena break sikit, geng. Memang dia buat saja nak bagi kita jatuh, geng.
Ui, banyak pula dia punya kotak macam ni. Oh, Allah Akbar. Oh. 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 Oh, alamak, macam mana pula ni? Allah. Oh, yang ni kita kena slow sikit. Oh. Yang ni kita kena jalan macam normal. Masalahnya jalan macam normal pun jatuh macam mana ni? Yang ni kita kena slow sikit. Tak perlu nak speed run sangat ya. Macam tu dia ni barulah kita tarik speed tu luas sikit. Penuh. Yang ni tak perlu lompat pun kan. Hai. Cek. Siai. Siai. Wow. Aduh, terlajak pula. Dah berapa minit ni? Wah, 4% lagi. 4% lagi. Adakah Joker the only one menang, geng? Yang lain kat mana? Yang lain tak ada lagi, geng. Yang lain mana, geng? Allahuakbar. Kita yang paling Allahuakbar. Allahuakbar. Apa ni? Apa ni, Joker? Tolonglah, jangan memalukan. Ya, ada orang ke kat depan? Kita nampak macam ada orang, geng. Wih, power dia, geng. Dia sorang-sorang kat sana, geng. Oh lah, ada orang lagi. Power dia, geng. Wow. Oi, kita dah menang. Macam tu je. Aduh, hai.